Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang. Tu petang ni saya ingat saya nak kongsilah. Kongsi macam mana beberapa cara mudah. Macam mana kami sebagai seorang doktor perubatan buat pemeriksaan payudara. Jadi saya lebih suka untuk ajar cara yang paling mudah lah supaya anda boleh belajar dan boleh buat sendiri di rumah. Jadi tak perlu datang, hanya perlu berjumpa dengan kita di klinik sekiranya anda ada apa-apa masalah. Masa yang paling sesuai untuk anda buat pemeriksaan payudara ialah beberapa hari selepas habis period. Waktu tu breast tissue adalah berada pada yang paling kecil. Sebab selalunya pada wanita, bila dia dah nak start period tu, breast dia ada yang engorge. Engorge tu maksudnya dia membesar, membengkak. Jadi waktu tu dia sakit. Jadi kita tak galakkan untuk anda buat pemeriksaan payudara sebelum period. Jadi selepas habis period tu, mungkin beberapa hari, 3-4 hari selepas habis period, itu adalah waktu yang paling sesuai untuk buat pemeriksaan. Yang kedua, selalunya buat pemeriksaan ni bagusnya ada cermin di depan. Bila ada cermin, berdiri di depan cermin, tengok buat inspection kepada kita punya payudara. Satu, apa yang saya nak anda lihat ialah sekiranya ada perbezaan. Mungkin ada sedikit perbezaan saiz, tapi itu tak jadi masalah. Tapi maksudnya perbezaan. Perbezaan satu, perbezaan warna. Perbezaan dia punya tekstur, kulit. Anda tengok, cek. Yang bagusnya boleh angkat kepala begini. Angkat kepala begini, tengok sebelah, tengok sebelah. Kalau ada perbezaan antara kedua-duanya, yang itu anda perlu ambil perhatian lah, jadi kita boleh tahu. Okay. Boleh nampak? Ini contoh kita punya payudara, sebelah kiri dengan sebelah kanan. Anda perlu bahagikan kepada 4 kuadran. Sebelah atas, atas luar, atas sebelah dalam, bawah luar, bawah sebelah dalam. Okey. Sebelah kiri pun sama juga. Atas luar, atas dalam, bawah luar, bawah dalam. Okey. Jadi ada 4 kawasan. Dua tambahan ialah di kawasan areola. Kawasan areola ni kawasan puting tu yang berwarna gelap, dan juga di kawasan axilla ataupun di ketiak. Sini kawasan ketiak. Sini satu, kiri dan kanan. Okey. Ini adalah dua kawasan tambahan selain daripada 4 kuadran ni. Jadi, macam mana untuk anda periksa ialah gunakan jari anda yang 4 ni, kawasan sini. Ini antara kawasan sensitif kita punya tangan lah. Dan tekan. Ada 4 kawasan, 4 kawasan tu kan? Saya nomborkan lah, senang. Gunakan anda punya tangan tu, palm tu, untuk rasa di kawasan sebelah satu, upper outer. Kemudian gunakan yang sama, urutkan perlahan-lahan. Apa yang nak anda rasa ialah rasa perbezaan antara kiri dan kanan, sama ada dia punya tekstur, ada perubahan atau tidak. Selalunya kalau ada benjolan yang kecil, anda tak akan rasa sebab ini mungkin buat tekanan yang sikit sajalah. Kalau katakan anda boleh rasa perbezaan, tu anda kena ambil note kat situ. Kadang-kadang kalau macam benjolan tu besar, dengan hanya tekan yang perlahan pun anda boleh rasa. Okay, lepas dah rasa tu, tekan juga di kawasan tengah-tengah, di kawasan areola. Jadi kita dah tahu ada 5 kawasan tu. Okay, tengok. Kalau normal, baru anda rasa tekan dengan lebih dalam. Tekan dalam sikit. Tekan dalam sampai macam nak begitu. Tekan dalam untuk rasa kita punya tisu yang sebelah dalam. Kadang-kadang kalau benjolan tu kecil, kalau kita rasa sebelah luar je, tak boleh nak appreciate. Jadi bila kita tekan dalam sikit, baru kita boleh rasa macam ada benjolan yang bergerak-gerak. Itu kalau ada lah, kalau tak ada, alhamdulillah. Kadang-kadang juga kita cakap ada macam tak pasti. Dia macam macam keras, macam tak keras. Dia macam kita cakap, sometimes breast tissue tu dia a bit dense. Dia lebih padat. Jadi dia bukan benjolan tapi dia padat. Jadi kadang-kadang ada juga yang macam kita cakap tak juga irregular lah, tapi rasa macam ada lain sikit. Tapi kalau katakan dia ada tempat lain pun rasa macam tu juga, dia lebih kurang macam tu lah dia punya texture. Okay, rasa tekan dalam-dalam 2, 3, 4 dan kelima. Kelima ialah kawasan areola. Kadang-kadang bila anda tekan di kawasan areola, kawasan puting tu, sekiranya ada anda tekan tu macam ada keluar cecair. Contohlah ada macam keluar cecair ke, yang tidak menyenangkan atau macam rasa macam sakit, ataupun keluar darah, itu menunjukkan mungkin ada sesuatu yang perlu diambil perhatian dan perlu cepat-cepat berjumpa dengan doktor. Dan selalunya saya sarankan untuk kita setiap bulan cek, tengok sama ada adakah perbezaan benjolan ataupun keabnormalan tu dia semakin membesar ke, mengecil ke, tukar dia punya color ke, tukar dia punya rasa ke, dan itu kena ambil perhatian.
Dan yang last sekali ialah anda perlu check juga di bawah ketiak. Kena tekan begini. Tekan bawah ketiak untuk rasa. Selalunya kita nak cari lymph node. Kalau doktor bilang ni lymph node ataupun kelenjar, nodus limpa. Kelenjar ni selalunya kadang-kadang dia membengkak, dia betul-betul di bawah. Yang ini kita punya muscle kan, di bawah muscle tu. Tekan sikit begitu. Bawah ketiak tekan. Sebelah tekan daripada atas dan begitu. Kadang-kadang kalau macamkan kita perasan ada benjolan, kena tengok juga sama ada benjolan tu ada juga di bawah ketiak kiri dan kanan. Kalau tak ada, alhamdulillah. Kalau ada, kena ambil perhatian. Untuk mereka yang perasan ada perubahan, perubahan ataupun ada benjolan ataupun ada yang rasa macam tak normal ke, boleh betul pergi ke mana-mana klinik yang terdekat untuk dapatkan pemeriksaan lanjut. Selalunya yang paling normal kalau macam anda adalah wanita di bawah umur 20 tahun, maksudnya teenager sampai 20-25 kadang-kadang, dia belum berkahwin, dia ada benjolan, tapi benjolan tu dia tak fix tau, dia tak lekat, dia bila tekan-tekan dia boleh bergerak, di bawah tu bergerak-gerak macam tikus, macam tikus. Yang tu kita panggil fibroadenoma. Selalunya fibroadenoma ni dia tak ada, dia bukannya kanser, tapi dia cuma benjolan pengumpulan kita punya tisu breast cells lah begitu. Dan sekiranya anda ada apa-apa masalah, sila berjumpa dengan klinik yang terdekat lah. Katakan yang di KK, boleh jumpa, datang dengan kami. Sebab saya punya staff selalunya yang akan buat pemeriksaan ni sekiranya perlu. Kalau tak, kalau normal, okey, alhamdulillah. Kita akan bagi report lah. Ada report kita akan bagi, beritahu, okey, ini normal, tak perlu risau. Tapi sekiranya anda perlukan rawatan lanjut, contoh, katakan terjumpa benjolan, selalunya apa yang saya buat ialah kita akan refer anda dengan doktor yang buat scan untuk buat ultrasound breast tissue, nak tengok sama ada benjolan tu punya nature, adakah dia cyst, adakah dia dense tissue, atau adakah dia tumor. Daripada situ kita boleh check, kita boleh nampak bila kita scan tu. Jadi sampai sini saja. Kalau rasa apa yang saya kongsikan ni berguna, sila kongsi dengan kawan-kawan.